Dah, selamat petang Assalamualaikum Grey Grey. Hai Ana. Hari ni semua okey? Okey. Hari ni, okay. ni snack kan dah 200 cc kan? Betul tak? Okey. Semua buat pengukuhan. Hari ni kan saya nak belajar satu subjek yang dan eh, satu bab yang agak best lah ha. Okay Bab lapan iaitu Daya dan gerakan Okay awak semua boleh buka buku surat 166 Sebelum cikgu start Cikgu nak test sikit lah awak ni Awak faham tak tentang daya ni? Boleh? Boleh? Boleh okay. Siapa nak mula dulu? Siapa nak? Saya, saya, saya mula dulu Okay Hazir Apa yang awak faham tentang daya ni? Okay cikgu, so apa yang saya faham tentang daya ni ialah apabila sesuatu objek dengan sesuatu objek lain tu bersentuhan maka dia akan hasilkan daya Betul. Boleh? Boleh diterima? Seterusnya pina Apa yang faham Cikgu, tapi kalau saya salah cikgu boleh bantukan tak? Boleh? Kalau betul cikgu cakap betul lah, kalau salah cikgu boleh Okay, um, so apa so, yang saya faham tentang daya ni uh, dia ada dua jenis maksud saya Je, jenis daya tu mungkin banyak Tapi daya tu sendiri Untuk berhasil ni daya Dia kena ada tarikan hmm. Dan juga tolakkan Dekat sesuatu objek kan ah. So kalau ada tarikan dan tolakkan Dekat sesuatu objek tu hmm. Belah pula daya Betul? Boleh? Boleh terima? Rapi? Tak tahu? Okay <laughs> tak tahu tak apa It's okay cikgu faham je Kadang ada yang tahu Kadang ada yang tak tahu kan So Seluruh so, aktiviti dalam kehidupan harian kita ni memang akan perlukan daya. Contoh, kalau kita tidur, kita nak bangun, kita perlukan daya kan nak angkat badan. Betul tak? Ya, Dan, ya, apa, betul. Apa-apa benda semua kita perlukan daya. Dan uh, untuk menghasilkan gerakan juga. So, dekat sini cikgu dah ringkaskan apakah itu daya. Daya ialah tarikan ataupun lakan yang dikenakan ke atas sesuatu objek. Senang je kita nak faham. Dia dua je ni. Tarikan dengan tolakan. Betul tak? Betul. Okey. Hmm. Awak cuba tulis dekat nota. Ha, nanti senang. Awak awak dah boleh tengok dah nota tu. Oh, gaya ni dua je. Tarikan dengan tolakan. Okey. Kita pergi kepada. Buka buka surat seratus uh, tujuh puluh. Kita masuk kepada topik yang seterusnya lah buka semua. Jenis-jenis uh, uh jenis -jenis daya ya. Kita, kita masuk pada jenis-jenis daya. Daya ni dia ada enam. Senang je nak ingat. Uh, dia tak banyak pun ada 15 belas ke 20 puluh ke dia ada enam je. Yang pertama daya graviti, daya geseran, daya normal, daya akungan daya plastik dan juga berat. So kita akan go through sama-sama lah apa maksud dia. Uh. Cikgu nak awak tulis juga nanti. Masuk dari yang apa, kesian apa dan seterusnya, okey? Supaya awak nanti bila uh, bila time answer okay. boleh jawab. Ha, awak boleh tengok nota muka yang awak dah tulis. Okey. Kita pergi kepada daya yang pertama iaitu daya graviti. Daya graviti ni ialah daya yang mengarah ke pusat bumi. Daya ini menyebabkan semua benda yang dilambung akan jatuh semula ke tanah. Contohnya cikgu ambil contoh bola lah, bola. Bola kalau kita baling ke atas, uh, dia berlantun kan? Dia akan ke bawah juga kan? Ke tanah. Oh, tak hai. pernah lagi kita baling bola dia terus tak ke atas tak je, tak kan? So, itu maksud dia dari graviti. Ada graviti di antara bola dengan uh, permukaan. Okey? Cikgu. Maksud dia tu sebab dia ada tarikan graviti kan? Betul. Dia sebab kita baling kan? Uh, lepas tu dia tertarik lah sebab ada angin itu semua kan? Betul tak? Uh, so, kalau kita baling bola, mestilah dia akan ke bawah. Hmm. Dia jatuh. Dia jatuh balik. Faham tak? Daya graviti ini. Faham. Kita pergi uh, seterusnya daya geseran. Daya geseran uh, bermaksud daya yang menentang gerakan dan bertindak di antara dua permukaan yang saling bersentuhan. Cikgu bagi contoh senang je lah kan. Tayar, tayar kereta. Tayar kereta kat ke atas jalan raya kan. Uh, daya geseran antara tayar dengan permukaan tar tu Permukaan jalan tu kan uh, Membolehkan kereta bergerak dan berhenti dengan selamat Betul tak? Uh, tayar, kalau tayar jalan dekat atas air tu tak boleh kan? Uh, dia mesti kena permukaan macam jalan tar, tanam uh. So, uh, dia membolehkan kereta bergerak lah dengan berhenti Okay, betul tak? So, kita pergi kepada dari normal yang ni, faham tak daya geseran ni? Faham. Ada geseran ah, antara tayar dengan tar tu. Cikgu, nak tanya boleh? Boleh. Contoh kalau uh, kereta kan dia bergerak macam cikgu faham contoh tadi. Haa. Uh -huh. So, tayar kereta tu dia akan bergeser dengan muka edaran. Haa, uh -huh, betul. So, dekat situ berlakunya daya geseran. Haa. Uh -huh. Tapi kalau hujan, uh -huh. uh, masih ada geseran. Masih ada tapi sebab jalan basah kan? Jadi dia ambil masa untuk ni lah. Untuk dia berhenti tu. Ha. Faham tak? Okey. Kita pergi uh, kita pergi kepada daya normal pula. Daya normal ialah daya yang dihasilkan apabila sesuatu objek bersentuhan dengan permukaan matanya. Contohnya kan, manusia berdiri ke atas lantai. Ha. Lantai memberikan daya normal ke atas kaki manusia untuk menyokong berat badan. Ha. Macam ni kan kita berdiri. ah. Ha. Tak ada kan kaki sebelah saya kan ke jatuh ke bawah ke tak ada kan? Ha. So, sebab pembukaan rata. Tu yang dipanggil daya normal. Faham tak? Daya normal ha. Okay. ni. Okay. Seterusnya, cik, uh, cik, tu masuk pada daya apa ni? Daya apungan ialah daya tujang yang bertindak pada sesuatu objek yang terapung di dalam sesuatu benda ni. Daya apungan ni senang je kita dah faham kalau kita Pergi tasik ke kan Laut ke Kita nampak sesuatu yang terapung Atas air tu A, Itulah daya apungan Tak kisahlah Haiwan ke Objek ke Macam kapal ke kan A, So bila kapal tu atas air Itulah dipanggil daya apungan Faham Okay, Ini senang je Daya apungan Daya elastik yang kelima Daya elastik wujud Apabila sesuatu bahan Direnggangkan Atau dimanfaatkan Contohnya cikgu ambil getah gelam, gelam getah tu. Bila kita try untuk renggamkan, uh, dia, cuba, dia cuba kembali ke bentuk asal. Dan kalau kita letakkan panjang kan? Ha, nah, yeah. uh, kita cuba untuk uh, back to kepada dia punya size yang normal tu. So, maka daya elastik kita terhasil lah apabila dia direnggangkan tu. Uh, itulah daya elastik kita tarik. Ha. Uh, so, ia yeah, renggang, uh, betul, renggangkan. Uh. So, that's why daya elastik. Yang terakhir, daya berat. Maksudnya berat. Okey, yang tengah ini berat. Berat bila bermaksud sesuatu objek ditakrifkan sebagai daya ini yang bertindak ke atas Maksudnya, uh, maksudnya dia okay, ni penimbang, penimbang berat badan kan. ada seorang manusia berdiri di atas penimbang tu. So penimbang tu akan mengukur daya berat badan seseorang berdasarkan Daya yang dikenakan kat atas perlengkaannya So, bila kita berdiri atas penyimbang tu Kita dah boleh tahu dah berat kita berapa 40, 50 kan? Ha, itulah maksudnya Berat, kita nak tahu berat kita berapa Berat tak? Setakat ni, nak benar ni faham tak? Ada yang tak, tahu, tak? Ha, faham okay, tak? Faham Okey, kalau faham bagus lah Aku nak test sikit boleh tak? Boleh Boleh eh Ok ha, Cikgu panggil seorang ha, Seorang tu kena pilih lah dia nak buat daya apa Nak explain daya apa boleh tak? Okey. Cikgu start dengan Haziq boleh? Boleh cikgu. Okey. Haziq nak pilih daya apa? Uh, daya geseran. Daya geseran? Yes. Okey. Apa yang Haziq nak explain tentang daya geseran? Uh, apa yang saya faham tentang daya geseran uh. ni saya ada contoh uh, macam contohnya kita main kasut roda. Dan uh -huh. uh, roda dekat kasut tu akan bersentuhan dengan lantai uh. ataupun jalan. So bila kita bergerak uh, roda dekat kasus dengan lantai akan menghasilkan daya geseran. Betul, boleh. Itulah dipanggil daya geseran. Uh, sesuatu objek bersentuhan dengan permukaan. Okay. So, yang fahamlah tentang daya geseran. Yang lain faham kan? Faham. Okey. Okay. Seterusnya, cikgu nak panggil Afrina lah. Hmm. Nak pilih daya apa kat sini? Yang menarik perhatian Afrina lah nak explain. Gravity, gravity. Okey, ya. apa yang Afrina nak explain tentang daya gravity? Hmm. Uh, apa yang saya faham tentang gravity? Okay. Uh, contoh pokok pokok okay. ada buah apple hmm. so apple tu bila dia jatuh bila dia masak, masak dia akan jatuh ke bumi ha. Hmm. so macam mana apple boleh jatuh ke bumi sebab wujudnya tarikan gravity bumi Ah, ha, sebab tu dia jatuh ke bumi lah sebab adanya tarikan gravity okay, boleh, boleh juga kita guna contoh apple yang macam Mahafina cakap tu okay? Ah, ha, tu pun boleh, tu lah maksud daya graviti. Hmm. <laughs> okay, Cikgu nak soal dua orang je lah Hantar ada korang tiga ni ha, Yang seorang tu sambat lah kan Nanti kita test dia sikit lah kan Untuk slide yang seterusnya ni Yang install dia Dia tak akan punya Okay So um, Kamu nombor ni sekarang faham kan Dah faham kan Daya tu apa Jenis-jenis daya Maksud antara semua ni Faham kan Faham uh. uh, Okay Kalau, kalau faham Kalau Kita akan uh, Buka muka surat satu tujuh satu. Kita akan masuk kepada ciri-ciri daya gelap. Kan? Right. Ciri-ciri daya ni daya ialah quantity vector yang mempunyai magnitude, magnitude dan arah. Magnitude ni merupakan quantity atau nilai sesuatu ukuran. Kalau nak lagi samaham. Uh, quantiti vektor ni ada dua. Dua je magnitude dengan arah. Keep up Maksudnya a uh, magnitude dengan arah tu dia ada kuantiti vektor. Betul. So itulah maksud kuantiti vektor. Senang je nak magnitude dengan arah. Okey. Hmm. Diukur dalam unit Newton. Newton ni dalam kurangan N. Ha, so kalau macam kalau kita dah kita buat bekerja lepas tu kita nak dia tak ada nak tulis pun Newton ni dia tulis n je satu oh. satu oh. n macam hmm. tu simbol okay. simbol simbol dia simbol dia n je alright magnitude ni semakin besar daya dia semakin besar kesannya ke atas objek okay. Contohlah, contoh lah contoh kita tolak pintu kita tolak pintu dengan uh, menendang bola dengan kuat Dan kalau tolak pintu just tolak je kan dia tak perlukan daya itu itu just daya yang sikit daya kecil Ha. Kalau kita nak tendang bola dengan kuat-kuat kan kita main bola kan? Ha. So itu memerlukan mempuny daya yang besar. Oh tak betul ni? Kalau faham, kita move kepada pengukuran daya. Cikgu saya nak tanya. Ya? Boleh ke kita ukur daya itu guna pembaris? Oh, tak boleh. Sedangkan uh, kita nak ukur lain memang kita gunakan neraca spring. Spring balance. Kita tak boleh guna pembaris ke ataupun guna lain ni tak boleh. Memang khas spring balance saja. Uh, faham tak? Kat situ okay. je awak pun faham. Daya diukur menggunakan spring balance. Apabila daya dikenakan spring, spring memanjak dan menguk. Ya? Kalau kita nak tengok spring balance kita pergi lab ke? Kita pergi, yeah. pergi makmati Betul, secara ni spring balance tu akan ada di makmal. Dia takkan ada bersih-bersih apa macam kat kelas ni kan kat meja ke tak. Ha selalu memang akan ada kita akan buat eksperimen di makmal. So nanti kita akan buat eksperimen betul. Ha. So hari ni kita belajar dulu. Next class kita akan a uh, gunakan mercury spring tu dekat makmal, okey? okay? Next class. Alright. So apabila daya dikenakan, spring memanjang dan menunjukkan bacaan daya dalam unit So bila daya yang lebih kuat ni Spring lagi panjang So bila kita nak tarik spring tu Kita gunakan daya yang kuat So spring tu mestilah tak panjang Kalau kita just macam tarik macam tu dah Spring tu just gitu je lah Sikit je Dia punya tarikan tu So tu dah just daya yang kecil je lah Kan okay. <tuk> ada bunyi daya Buka muka surat 170. Awak semua tulis tak apa yang cikgu cakap? Tulis. Betul lah tulis? Oh, alright. Okay. Ha, nanti sebab nanti cikgu akan bagi quiz cikgu nak test sikit lah Apa yang korang faham tentang korang, apa yang korang belajar Ok, dah buka buku surat 172 eh? Dah, alright So, kita masuk kepada unit daya Unit SI bagi daya ialah Newton ha, Simbolnya Simbol N Berat sesuatu objek ialah daya tarikan gravity terhadap objek itu Contohnya, di bumi, sesuatu objek yang mempunyai jisim 100 gram mempunyai berat satu newton. Oleh itu, objek yang mempunyai jisim satu kilogram mempunyai sepuluh newton. Boleh tak cikgu dah tanya sikit? Kalau satu kilogram ni sepuluh newton, kalau lima kilogram berapa newton lah? Lima puluh newton. Lima puluh newton, Okey. Kalau sepuluh kilogram berapa newton dia hampir nak? Seribu newton. Okey. betul. So, awak dah boleh fahamkan kat sini unit daya ni. Senang je. Ok, setakat so, ni antara ciri-ciri daya, kekurangan daya, Jangan jadi hal yang tak puas, tak Ada soalan? Sebelum kita pergi kepada yang terakhir Tak ada? Tak ada Berarti tak tak, perinap, tak ada Tak ada Tak ada ni ok Tak ni ok eh okay. Awak pilih sahaja Apa yang cikgu cakap ni ada lah right. So sekarang kita akan masuk Sajil uh, yang terakhir iaitu Pasangan gaya Tindakan dan tindak batas Alright Hukum Newton ketiga, setiap tindakan mempunyai tidak balas yang sama magnitude tetapi bertentangan arah. Maksudnya kat sini, magnitude sama tapi arah yang bertentangan. Aroh. Dia, dia bukan magnitude sama, arah yang sama. Tak. Dia magnitude yang sama tetapi arah yang bertentangan. Aroh. Poin tu yang awak kena highlightkan dan yang kena awak kena faham. Okay? Contohnya, uh, bola menyentuh ke lantai dan Menolak bola tu ke atas Contoh kita ambil bola yang boleh melantun lah kan Bola tenis Kalau kita banding Mesti dia akan melantun kan ha, Itulah arah yang berbeza Bawah dengan atas Manajer sama tapi arah bertentangan ha. Betul? Faham? Faham Tak faham? Faham ke tak? Faham Contoh bola tenis kan Kalau kita banding ke permukaan Itu dia melantun So ada dua arah lah Baling ke bawah dan baling ke atas Eh maksudnya dia melantun ke atas Faham tu dua arah Baik, Balik ke bawah Melancur semua ke atas arah yang berbeza Betul, sama tapi arah bertentangan Sakit ni semua faham? Faham. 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 faham? faham okay, Kita dah masuk tajuk Daya ni apa daya Jenis-jenis daya Cik-cik daya Pemikiran daya Ini daya, daya Dan pasangan daya Tindakan dan tindak balas Okey, kita dah habiskan topik ni kan. So, dalam banyak-banyak topik ni kan. Dari sana sampai sini, cikgu memang tertarik sangat nak lah. test boleh-boleh apa yang dia faham tentang empat yang ni. Pasangan gaya, tindakan dan tidak balas. Boleh tak? Cikgu nak boleh-boleh uh, dalam 3 orang ni semua bagi contoh. Boleh. Yeah. Okey eh? uh, Apa yang awak faham tentang tu Newton ketiga ni? Kalau boleh, cikgu start dengan Muhammad Rafi lah. Rafi skateboard. Contoh. Apa yang awak orang... faham? So, dalam skateboard. Uh, kita nak dalam skateboard tu. Kaki kiri. Uh, ini. Kaki kiri dia akan ke atas skateboard. Satu lagi kaki, kaki kanan tu. Kita akan tolak ke belakang. Maka dia tempat memang, uh, arah. Dan, uh, akan berlaku ni uh, Dan akan menggerakkan skateboard tu lah. Okay, so macam oh, ni contoh sekali apa Kita kan kaki kita kan satu kat bawah kan ha. So kita macam ni kan ges, geseran kan Berlaku okay. geseran So bila aku geseran Sekali apa tu ke depan okay. Macam tu ha. Kita boleh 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 diterima Kita pergi kepada hati tak Contoh uh, yang saya boleh bagi uh, Senapak uh -huh. Contoh bila kita Nah, tembak sesuatu, mm uh -hmm. -huh peluru akan keluar mm Bila peluru keluar, dia akan ada satu daya tolakkan mm ke belakang Senapang akan ke belakang mm So akan ke depan, senapang tu akan ke belakang So tu uh, arah berbeza kan? bertentangan uh, bentang arah kan? Uh, dia bukan satu arah tu ah, Dia ada magnitude yang sama uh -huh. Tapi berlaku ada bertentangan, bertentangan okay. arah juga Okay, tu pun boleh okay. diterima Okay, yang dah, Sansi? Uh, saya bagi contoh dayung pun di sungai Okay. Contohnya kita duduk dalam bot okay. Lepas tu kita gunakan kayu dayung tu untuk menolak air ke belakang Bila kita guna kayu dayung untuk menolak air ke belakang Bot tu akan ke depan Itu kat situ ada berlakunya percetakan arah lah Maksudnya kita kayu dayung ke belakang Tapi bot tu mati lama ke depan, ke depan. So macam ni kan? Ni uh, kita naik sampan kan? Lepas tu ni dayung kan? Kita macam ni yes. bot ke depan, ke depan. Okay, bagus. So Cik Wang semua dah faham lah daripada masa daya, jenis, ciri-ciri, pengukuran, unit daya dan pasangan daya Semua dah faham kan? Ada, ada yang tak faham tak? Ada yang nak tanya? Tak tanya Okay, kalau tak bagus Kita akan pergi kepada quiz Siapa yang nak? Seronok tak nak jawab ni? Sebab korang dah belajar banyak ni, apakah daya, jenis-jenis daya dia ni cuba raih ni kan so cikgu nak test sikitlah kan kau faham ke tak Beli? boleh boleh okay. eh dekat tangan cikgu ni ada kan? So cikgu bagi masa nak berapa minit? Nak berapa minit nak jawab? 5 minit boleh? Boleh, okay, boleh Sebab dia simple je, simple quiz je kan ha, Nak test pemahaman korang Okay, cikgu akan datang bagi seorang satu okay. Cikgu bagi masa dalam mulai ni lah kan ha, Kalau siap awak pun lagi bagus ha. So Awak boleh tulis nama dan mulakan menjawab gunakan nota-nota yang awak tulis, apa yang cikgu tulis ke depan, gunakan. like again Selamat jalan lima panel kita. So, ada yang nak siap lagi tak? tak ada. Oh, siap. Semua dah siap eh? Dah. Semua semangat eh nak bincang jawapan? Ya. Yeah. Okey, cikgu akan panggil seorang ke depan. Cikgu pilih tim ke lah kan? Jadi kat depan baca jawapan dia. Kalau salah, cikgu cakap salah. Kalau betul, cikgu cakap betul. Yang lain, tanda. Boleh tak? Bleh. Boleh. So, cikgu nak panggil... Haziq lah. Boleh Haziq? Boleh. Hasik sini ke depan. Ya. Yang lain tanda kau ah. Ok, kita mula pada bahagian A Masa daya, apa yang asli tulis? Daya masuk, apakah masuk daya? Daya ialah tarikan atau tolakkan yang digunakan ke atas semua objek Semua jawab macam tu ke? Ya, yeah. betul Ok, okay. kalau betul tanda right? Dapat dua markah kat situ So seterusnya bahagian ni padankan jenis daya dengan dengan situasi yang betul Okay so nombor satu sebuah bola yang jatuh dari meja ke lantai So seterusnya kita ke bahagian B Padankan jenis daya dengan situasi yang betul Okay nombor satu sebuah bola yang jatuh dari meja ke lantai iaitu daya graviti. Ada yang jawab selain daya graviti tak? Tak ada. Tak ada. Okey, betul. Daya graviti. Yang kedua? Yang kedua, seorang muda meluncur turun gelongso dan bergerak perlahan akibat pembukaan kasar. Jawapannya ialah daya geseran. Sama hmm. tak jawapan? Sama. Hmm. Okey. Okey, yeah. yang ketiga, sebuah kapal laut terapung di permukaan laut. Iaitu daya apungan. Hmm. Betul, betul. Okay. betul. Yang keempat, buku yang diletakkan di atas meja tidak jatuh kerana terdapat daya dari meja. Jawapannya ialah berat. Yang lain jawab apa? Daya normal. normal. Daya normal kan? Ya, salah lah sebab dia jawab berat. Daya normal. Ha, sepatutnya daya normal. Yang kelima. Yang kelima, seorang pelajar menyebut objek ini berat berkata mengangkut mengangkat batu besar. Iaitu daya normal. So, salah alangkan sepatutnya terbalik kan? Terbuka. Pada daya normal dan berat. Okey. So, rapi dengan api betul kan? Betul. betul. Semua betul. Okey, bagian A dan B betul. Kasih ke okay, sana. Okey. Okey, bagaimana? So, seterusnya di bagian C. Soalan pertama. Apakah dua jenis utama bagi daya? Jawapannya ialah C, arah dan magnetik. Betul. Betul. Oh. betul. Yang kedua, alat yang digunakan untuk mengukur daya ialah neraja spri, C. Hmm. Betul. Betul. Okey, soalan yang ketiga ialah unit SI bagi daya ialah Newton. B Betul. Betul. Rafi, jawab betul? Betul. Okey. Okey, soalan yang terakhir ialah apakah yang dimasukkan dengan pasangan daya tindakan dan tindak balas? Jawapannya ialah C. Dua daya bertindak pada objek berbeza sama magnitude tetapi arah yang berdekatan. Eh? Betul tak? Betul. So, so betul. yang soalan nombor 4 ni, hmm? Uh -huh. dia hukum Newton ketiga lah kan? Betul. Itu so, maksudnya hukum Newton ketiga. Arah pun tak tengah Kita senang nak buat kan? Betul okay. So, uh, kita cuba kira markah dapat berapa? Kira daripada bagian A, B, C 20 Ok, akhirnya dia dapat 20 Rafi Ok, betul 20 Razi? Okay, 18 Ok, takpe 18 please Quite good jugalah markah ni kan? Sekarang dah sangat lah Ok, terima kasih Aziz, saya saja So, rumusan untuk uh, kita uh, tajuk kita hari ni, cikgu nak tanya sikit lah kan uh, Cikgu mulakan dengan rapi Rapi ada berapa jenis daya? 6 nah. nah. okay. Betul. Rafi nak, kalau kita nak open daya, kita menggunakan apa? Spring balance Spring balance kan, bukan pembaris kan? Betul, Betul. Uh, Untuk hasil, kalau kita nak ukur magnitude dengan arah tu kita guna dalam unit apa? Dalam unit Newton. Ah, dalam ah. unit Newton kan. So dalam kurungan eh? simbol. So dekat sini semua dah faham lah kan? Tak ada yang tak faham kan? Faham. Okey. Cikgu rasa itu sajalah untuk pelajaran ini kita akan uh, nanti next class kita akan ke Mahmalah untuk buat experiment. So hari ni kita dah di sini Okey semua so, ada apa-apa soalan tak? Sebelum kita habis kat sini lah bersurai. Kalau tak ada, okay. kalau ada boleh. Tak ada. Tidak ada tidak. Tak ada soalan eh. Kan? Okay. Cikgu harap semua dah faham lah tentang bab lapan daya ni. Ha, nanti next kita pergi makmal, Mal, lepas kita masuk next ke sandar ni. Okay? Okay. Okay. Cikgu rasa tu sahaja daripada cikgu. Terima kasih. Okay. Terima kasih.